Saudara, lebih 1,000 jalur gemilang dipasang di Masjid Lalang Pepuyu di Tanah Merah, Kelantan. Sempena sambutan Bulan Kebangsaan dan Hari Malaysia, 200 lagi bendera dikibarkan sejauh 2 km di sepanjang jalan ke masjid berkenaan. Perinciannya bersama wartawan Amirul Hafiz Rosli. Imam Masjid Lalang Pepuyu Ahmad Amirul Zulkifli berkata, inisiatif menghias kawasan masjid dan sekitarnya dengan bendera adalah tanda sokongan dan bukti kasih kepada kemerdekaan yang dikecapi. Kita memancak di sekeliling kawasan masjid dan juga seluruh kampung lebih kurang 1,000 bendera lebih. Dan mana yang mana kita semua keringat yang lakukan ini kesemuanya daripada kerjasama orang kampung dan juga AJK Masjid dan PDRM. Bagi projek ini, pihak masjid hanya mengeluarkan modal RM200 dan selebihnya adalah melalui sumbangan ikhlas penduduk kampung. Menurut penghulu Mukim Lalan Pepuyu, Zulkarnain Ismail, projek dilaksanakan dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP dengan membahagikan tugas secara berkumpulan agar dapat menjaga penjarakan fizikal. Alhamdulillah, sambutan penduduk kampung untuk menyambut jalur gemilan. Kibar jalur gemilan ini berjalan dengan lancar, sambutan begitu meriah. Maksudnya di kalangan orang kampung, pemuda, memberi kerjasama. Walau dalam apa jua keadaan sekalipun, sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia disambut tetap meriah dengan pelbagai cara. Ia bagi menzahirkan rasa cinta akan negara. Tetapi ingat, SOP harus diutamakan. Amirul Hafiz Rosli, RTM. Merdeka! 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 Merdeka!